Selamat petang, salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan dan seluruh rakyat Malaysia. Akhirnya, satu kenyataan yang menjawab pertanyaan saudara-saudari semua, tuan-tuan dan puan-puan semua. Tapi sebelum saya meneruskan berita hari ini, saya mohon jasa baik kamu untuk menekan butang subscribe di channel ini supaya kamu tidak terlepas perkembangan-perkembangan terkini politik di Malaysia melalui channel ini. Nah, tuan-tuan dan puan-puan, terjawablah pertanyaan semua rakyat Malaysia pada hari ini. Saya tidak membangkang kenyataan kamu yang kamu kata tak setuju TPM daripada Zahid Hamidi. Kuota Barisan Nasional adalah Zahid Hamidi sebagai timbalan Perdana Menteri bagi Datuk Seri Anwar Ibrahim. Satu kenyataan hari ini menjawab pertanyaan kita semua. Pada mulanya saya pun berpikir, mesti Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri Malaysia ke-10 bukan sesuka hati beliau membuat keputusan. Dan saya rasa ini keputusan terbaik untuk semua menteri-menteri yang sudah mengisi kabinet Menteri Kerajaan Perpaduan. Nah, yang bertanya dengan saya melalui channel sini, komen melalui media sosial dan beberapa aplikasi. Mereka bertanya, macam mana dengan keadaan Zahid Hamidi? Macam mana dengan status timbalan Perdana Menteri beliau? Walaupun beliau ini adalah seorang yang dihadapi tuduhan kes mahkamah. Jadi hari ini daripada Malaysia kini, amanah membuat satu kenyataan daripada amanah. Pelantikan Zahid Hamidi sebenarnya tidak menjejaskan perjalanan kes mahkamah. Kenyataan daripada amanah. Amanah berpendapat pelantikan Ahmad Zahid Hamidi sebagai sebahagian daripada anggota kabinet tidak akan menjejaskan perjalanan kes mahkamah yang membabitkan Presiden UMNO dan Pengerusi Barisan Nasional terbabit. Naib Presiden UMNO, maafkan saya, Naib Presiden Amanah Mujahid Yusof berkata, Perdana Menteri Anwar Ibrahim terikat dengan kenyataan bahwa Ahmad Zahid masih memimpin sebuah parti yang memberikan sokongan kepada kerajaan hari ini. Ini kita bukan lihat daripada sentimen guru dan murid, tetapi kita lihat daripada gabungan. Siapapun juga Presiden Barisan Nasional, Presiden UMNO pada ketika ini, yang sudah membantu Datuk Seri Anwar Ibrahim mencukupkan kerusi membentuk kerajaan dan juga menjadi Perdana Menteri, siapapun juga, tidak semestinya Zahid sudah pasti akan menjadi timbalan Perdana Menteri. Katanya dalam PRU yang lalu, Barisan Nasional yang memenangi 30 kerusi dan juga gabungan itu kemudian menyokong Pakatan Harapan untuk membentuk sebuah kerajaan pusat. Pada asasnya, tiada apa-apa kaitan prasyarat kes mahkamah dan kedudukannya dalam kabinet sebagai timbalan Perdana Menteri. Seperti yang kita tahu, tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari kita tahu semua, sebelum diumumkan siapa yang menjadi timbalan Perdana Menteri, siapa yang menjadi menteri, kita kena ingat bahwa Dato' Sri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia ke-10, sudah mengemukakan senarai ini kepada Yang di-Pertuan Agong. Jadi bukan suka-suka. Pada asasnya tiada apa-apa kaitan prasyarat, kes mahkamah dan kedudukannya dalam kabinet sebagai timbalan Perdana Menteri. Kes mahkamah Ahmad Zahid tetap berjalan seperti biasa dan apa sahaja keputusan yang dibuat mahkamah adalah bebas dan tidak akan terikat dengan kedudukan dia di dalam kabinet. Segala pematuhan undang-undang terpakai ke atas Zahid Hamidi sebagai implikasi apa yang akan berlaku ke atas dirinya di mahkamah nanti, katanya dalam kenyataan hari ini. Malam tadi pula, Perdana Menteri mengumumkan barisan kabinet baru yang dipimpinnya selepas kira-kira seminggu mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri. Antara pelantikan yang menarik perhatian dan memang dijangkakan seluruh rakyat Malaysia adalah Ahmad Zahid Hamidi selaku timbalan Perdana Menteri dan juga Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah, manakala Rafizi Ramli menjadi Menteri Ekonomi dan juga Tengku Zafrul menjadi MITI.
dan merangkap Menteri Keuangan dan Perdana Menteri adalah Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ahli Parlimen Bagan Datu itu merupakan salah seorang pemimpin berprofil tinggi dari Barisan Nasional. Dibicarakan di mahkamah selepas Pakatan Harapan berjaya menjadi kerajaan kali pertama pada tahun 2018. Presiden UMNO sebelum Ahmad Zahid, Najib Razak sudah disabitkan bersalah oleh mahkamah dan sedang menjalani hukuman penjara di Kajang. Mujahid berkata, satu lagi pelantikan menteri yang kontroversi ialah melibatkan Menteri Keuangan yang lama yaitu Tengku Zafrul, Tengku Abdul Aziz, yang sebelum ini kalah dalam cubaannya merampas kerusi Parlimen Kuala Selangor. Toko perbankan itu terpaksa tunduk kepada penyandang kerusi berkenaan, Zulkifli Ahmad. Kata Mujahid, Tengku Zafrul memiliki image elit bangsawan dan ia bercanggah dengan tema pro rakyat yang diperjuangkan Pakatan Harapan. Bezanya, tuan-tuan dan puan-puan, untuk pengetahuan kamu semua, kali ini Tengku Zafrul memegang jawatan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan juga Industri ataupun MITI dan dijangka tugasnya ialah membawa pelaburan luar ke dalam negara. Mungkinkah image elitis pro perniagaannya akan membantu? Kita tunggu dan lihat apa yang Tengku Zafrul akan lakukan untuk Malaysia dan juga untuk kepimpinan Kabinet Kerajaan Perpaduan. Mujahid juga menegaskan orang ramai perlu memahami cabaran yang dihadapi Anwar untuk membentuk kerajaan berdasarkan rancangan mengecilkan saiz kabinet dan pada masa yang sama memenuhi taburan komponen parti dalam kerajaan. Pun begitu, kata bekas Menteri Agama terbabit, Anwar sudah menjelaskan pembentukan kabinet tersebut dibuat berdasarkan keperluan, objektif, dan merit, bukannya demi membalas kesetiaan. Jadi pengakuan daripada Datuk Seri Anwar Ibrahim melalui kenyataan ini, di mana Mujahid membuat kenyataan di Malaysia kini, bekas Menteri Agama terbabit, Anwar sudah menjelaskan, Perdana Menteri ada menjelaskan, pembentukan kabinet hari ini, kabinet kerajaan perpaduan hari ini, dibuat berdasarkan keperluan yang pertama, kedua sudah tentu objektif dan juga merit. Tidak dilantik sesuka hati. Dan ini semua menteri yang dilantikan termasuk Timbalan Perdana Menteri 1 Zahid Hamidi, Timbalan Perdana Menteri kedua Fadila Yusof, kuota daripada GPS, bukannya untuk membalas kesetiaan. Sebab kita tahu BN dan juga GPS memainkan peranan yang sangat besar dalam pembentukan kerajaan perpaduan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, pengakuan daripada Perdana Menteri sendiri, Datuk Seri Anwar Ibrahim, pengakuan beliau ini pasti mengejutkan. Beliau telah memilih semua menteri pada hari ini, termasuklah Zahid Hamidi dan juga Fadila Yusof. Beliau memilih semua mereka, termasuk Tengku Zafrul dan beberapa menteri-menteri yang lain sudah dilantik, bukanlah disebabkan untuk membalas kesetiaan, tetapi hanya atas beberapa faktor yang penting, objektif, keperluan, dan juga merit. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, bagaimana? Apa komen Anda berita hari ini? Anda boleh komen di bawah. Teruskan bersama di dalam channel ini untuk perkembangan-perkembangan politik terkini di Malaysia. Jangan lupa tekan butang subscribe, like video ini, dan share video ini. Terima kasih Malaysia. Teruskan bersama di dalam channel ini.